السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Alhamdulillah, malam ni kita sambung bacaan kitab Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad. Dalam kitab terjemahan kita pada muka surah 254, masih lagi dalam tajuk penjelasan tentang pengaruh ubat-ubatan ini terhadap penyakit. Fi bayan جهة التأثير هذه الأدوية في هذه الأمراض. Baik, kita tengok buku terjemahan kita, perenggan yang ketiga daripada atas. Kalangan ahli medis klasik, maksudnya ulama tib ataupun tokoh perubatan dahulu kala, yakni zaman dahulu, klasik ni zaman dulu lah, sering menyatakan siapa pun yang ingin bertubuh sihat. Ulama-ulama perubatan dahulu kalau menyebut siapa yang nak tubuh dia sihat, hendaknya makan dan minum sedikit sahaja. Ini maknanya, sebagaimana kita maklumlah, perut ini dia panggil baitu ad-da', kan? Rumah bagi penyakit. Jadi penyakit ni hinggap ke perut kita, tengok apa makanan yang kita makan, berkhasiat ke tak berkhasiat ke, makanan yang memudarat ke, makanan yang bermanfaat ke, kan? Di sini bermulanya kesihatan dan penyakit pada tubuh badan kita lah. Gitu. Jadi ni poin dia, makan dan minum sedikit sahaja. Jadi itulah dia, kan. Jadi kita ni bila dah sedap makanan tersebut, dia sedap di lidah kita, makan rasa nak tambah, rasa nak tambah. Jadi begitu. Siapa saja yang ingin berhati sihat, kalau tubuh badan sihat, dia makan minum sikit saja. Tapi kalau nak hati dia sihat, ceria, segar, bersih, kan, hendaknya ia meninggalkan dosa-dosa. Kata dia. Jadi hati kita berpenyakit sebab apa? Sebab maksiat ataupun dosa yang kita lakukan. Jadi maknanya lagi banyak dosa kita buat, kita tak bersihkan dia. Jadi macam mana nak bersihkan hati? Dengan istighfar, dengan taubat, kan? Jadi maknanya beristighfar, bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala setiap hari. Kita bertaubat, pagi taubat, petang taubat, pagi istighfar, petang istighfar, kan? Mudah-mudahan dengan istighfar itu Allah Subhanahu Wa Taala bersihkan hati kita daripada kotoran ataupun daripada karat ataupun daripada titik-titik hitam, kan, yang bertahta dalam hati kita. Jadi kalau nak hati kita sihat, kan, naknya kita meninggalkan dosa-dosa. Tapi nak ceritanya, kita dan dosa ni tak dapat nak dipisahkan. Sebab kata sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kullu bani Adam khata'un, semua anak Adam ni melakukan dosa-dosa, kan? Tak dapat nak pisah kita dengan dosa ni. Tetapi wa khairul khata'in tawwabun, sebaik-baik orang-orang yang melakukan dosa adalah mereka yang bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala, kembali kepada Allah dengan istighfar, menyesal di atas segala dosa yang dilakukannya, berazam untuk tidak kembali melakukannya, mencabut daripada melakukan dosa tersebut. Ini syarat, kan, untuk diterima pengampunan. Kemudian kata Ibnu Qayyim sendiri rahimahullahu taala, Thabit bin Qurrah menandaskan, ini mengatakan tubuh akan merasa nyaman dengan sedikit makanan. Jadi bila kita makan makanan tadi, kan, kita rasa segar sedikit makanan. Jadi bila kita makan banyak, kita jadi lemah, jadi tak larat. Contohnya mana? Contohnya ketika di bulan Ramadan lah. Di bulan Ramadan kita dapat melihat contoh yang ketara, kan, bagi orang yang makan banyak, yang minum banyak tadi, kan. Dia makan, lepas makan nasi, dia makan kuih, dia makan macam-macam lagi lah, buah-buahan dan sebagainya.
minum ais, lepas minum, lepas minum, tak hilang dahaga. Kan? Akhirnya dia rasa macam lembab nak bangun, rasa berat nak bangun, rasa letih yang amat sangat. Kenapa? Kerana makan tadi yang banyak. Jadi itu tubuh akan nyaman bila kita makan sedikit. Jiwa akan menjadi tenteram dengan sedikit berbuat dosa. Maknanya dosa kecil lah, dosa tak banyak kita buat. Jadi bila dosa makin banyak kita buat, jiwa kita akan jadi kacau. Jiwa kita akan jadi macam gundah, jadi macam resah. Sebab apa? Sebab kita dalam keadaan kita berdosa. Jadi kita cepat istighfar supaya kita jadi rasa tenteram. Zikir kepada Allah. Kata Allah, ala bizikrillahi tatmainnul qulub. Ketahuilah dengan berzikir mengingati Allah Ta'ala, hati akan jadi tenteram, hati akan jadi tenang dengan istighfar itu. Jadi janganlah kita rasa susah-susah, rasa serabut-serabut. Benda tu dia akan datang, tak dapat kita nak nafikan. Perasaan serabut, perasaan sempit jiwa, rasa tak riang, rasa tak seronok, itu semua akan kita alami, kita akan hadapi. Tapi macam mana kita nak interaksi dengannya? Macam mana kita nak jauhkan dia daripada kita? Kita nak lari daripada dia? Caranya adalah dengan istighfar, dengan memohon keampunan daripada Allah Ta'ala. Sementara lidah akan merasa enak bila sedikit berbicara. Bila kita kurang bercakap, lidah kita akan rasa enak. Bila kita banyak bercakap, menjadi musibah lah. Man kathura kalamuhu kathura khata'uhu. Siapa banyak cakap, banyaklah salah dia. Gitu. Baik. Dosa itu ibarat racun bagi hati. Dosa diumpamakan seperti racun dalam hati kita. Racun ni dia membinasakan, bukan dia menyembuhkan. Bukan dia mendatangkan kenikmatan, dia mendatangkan kesakitan, kepedihan. Itu dia dosa. Sebab tu kita rasa macam orang rasa murung, rasa macam tak seronok. Dia kena kaji balik apa yang ada dalam diri dia. Kemurangan itu boleh diatasi dengan iman dan amal saleh. Setengah orang dia tak setuju bahawa dikaitkan kemurangan dengan keimanan. Ada orang yang jahil tentang agama lah yang cakap macam ni. Dia tidak faham tentang agama dia. Dia Muslim, mungkin dia banyak membaca, tetapi dia tidak banyak membaca tentang hadis-hadis Rasulullah SAW, tentang nasihat-nasihat para ulama, tentang tafsiran Al-Quran. Mungkin maknanya dia tak faham. Hakikatnya sifat kemurangan itu dia daripada syaitan. Sebab syaitan dia tidak menginginkan kebaikan kepada manusia, dia menginginkan keburukan kepada manusia. Dia tak suka kita rasa tenang, dia tak suka kita rasa tenteram, dia tak suka kita rasa gembira. Ini syaitan. Setelah dia maknanya ada tips yang telah diajar oleh Nabi SAW untuk menghadapi situasi-situasi ataupun keadaan-keadaan yang macam ni dalam kehidupan kita. Kenapa? Kerana itulah dia kehidupan. Kadang-kadang kita rasa seronok, kadang-kadang kita rasa sedih, duka cita, suka cita. Allah kata tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Itulah dia hari-hari yang kami putarkan di antara manusia. Kadang-kadang kita berada di atas, kadang-kadang kita berada di bawah, kadang-kadang suka, kadang-kadang duka. Itu keadaan dia. Baik. Jadi dosa itu ibarat racun, kata Ibn Qayyim rahimahullah. Kalaupun tidak sampai membunuhnya, walaupun dosa itu dia tidak membunuh kita, dia tidak membunuh nyawa kita, paling tidak dia melemahkannya. Dia tidak membunuh, tapi dia melemahkan jiwa kita kan. Itu dia. Sebab tu kita lihat kan, ada orang yang sampai tahap kepada membinasakan diri dia. Dia membunuh diri dia kerana tak tahan dengan
ujian-ujian dan tekanan-tekanan hidup tadi kan, sehingga dia mengambil tindakan yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, iaitu mendahului Allah dengan mencabut nyawanya. Dia terjun daripada bangunan, terjun dalam sungai, terjun dalam laut, ya, daripada jambatan. Kenapa? Kerana dia tertahan dengan ujian yang ditimpakan kepadanya. Dia tidak sedar bahawa apa yang akan dia hadapi setelah mati itu dengan cara membunuh diri akan lebih teruk daripada apa yang dia alami semasa di dunia. Kan? Jadi kalau dia bersabar, mesti itu baik bagi dia. Bersabar. Ya. Jadi kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala supaya Allah beri kepada kita ketetapan hati, ketetapan keimanan, didorongkan kita kepada sentiasa untuk melakukan kebaikan dan amalan soleh. Kan? Dan Nabi SAW tidak akan mengajarkan kepada kita doa, melainkan doa itu amat penting, ya, untuk kita ulang-ulang doa tersebut. Contohnya, Allahumma ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika. Wahai Tuhan yang membalik-balikkan hati, tetapkanlah hatiku di atas agamamu. Allahumma ya musarrifal qulub, wahai Tuhan yang memalingkan hati-hati, kan? Sarrif qalbi, palingkanlah hatiku ala ta'atika, di atas mentaatimu, melakukan segala amalan-amalan yang disukai oleh Allah Subhanahu wa taala, iaitu amalan-amalan ketaatan. Dan itu pasti, maknanya dosa itu pasti yang ia melemahkan jiwa kita, diri kita, walaupun dia tidak membunuh. Kalau stamina hati sudah lemah, kata Ibn Qayyim, ia tidak akan mampu menolak penyakit. Ya, ini besar daripada hati kita. Sebab tu kita tengok kan, ada orang yang dia kata apa, makan tak lalu, tidur tak lena, mandi tak basah. Kenapa? Masalah dia di mana? Masalah dia di hati. Masalah di hati. Saya makan tak lalu, tidur pun tak lena. Kerana masalah di mana? Masalah di hati. Begitu. Jadi kalau hati stamina dia dah lemah, dia tak akan dapat menolak penyakit. Ya, orang tu bila dah tak lalu makan, akhirnya dia tak ada tenaga. Dia tak ada tenaga, dia susah nak bergerak, nak beraktiviti, dan ia mudah untuk dihinggapi oleh penyakit. Begitu. Abdullah ibn Mubarak rahimahullah ta'ala, seorang daripada ulama Islam, tabi'in, dan seorang mujahid fi sabilillah, ya? Dan dia juga seorang pakar jiwa, pakar psikologi ni, ya? Ada sahabat-sahabat kita yang ada PhD dalam bidang psikologi, ada dapat doktor bidang psikologi kan. Mana dia belajar macam mana cara nak interaksi dengan orang yang bermasalah, macam mana nak bantu orang yang menghadapi masalah dan sebagainya, ya, psikologi. Ni. Jadi dia salah seorang doktor psikologi, al-imam, al-mujahid, al-muhaddith, alimul bari', Abdullah ibn Mubarak rahimahullahu ta'ala. Ya, dia menyatakan, kulihat dosa itu mematikan jiwa. Dia kata, aku nampak dosa itu akan mematikan jiwa. Ya? Jiwa jadi tak seronok, jiwa jadi tak hidup. Ya? Kecanduan dosa akan menjadikan pelakunya menjadi hina. Apa maksud kecanduan dosa? Maksudnya suka berbuat dosa kan. Susah nak bertaubat daripada dosa. Sebab apa? Nikmat. Dia rasa nikmat dosa tersebut, ya? Dia rasa nikmat dalam melakukan dosa, seronok dalam melakukan dosa, dosa demi dosa, dosa demi dosa, kan? Dalam masa-masa yang berlalu, kan? Dia jadi candu dah, ketagih. Macam ketagih kan, orang tengok maksiat, dia buat maksiat, ketagih, kan? Dia rasa kelazatan dalam buat dosa tadi. Akan menjadikan pelakunya, orang yang melakukannya itu menjadi hina. Dia tak ada rasa malu, dia tak ada rasa takut, ya? Dia rasa, aku nak buat apa, aku buatlah. Begitu.
Kemudian dia kata meninggalkan dosa berarti menghidupkan hati pelakunya. Kalau kita nak hati kita hidup, hati kita sihat, hati kita ceria, bahagia, tenteram, damai, maka kita kena berusaha meninggalkan dosa. Jadi begitu. Jadi dosa ni apa benda dosa? Dosa ni sesuatu yang apabila kita melakukannya, kita kacau jiwa kita. Itu dosa. Jiwa jadi kacau. Kita bimbang, takut orang melihat kepada perbuatan kita. Itu dosa. Jadi kalau nak hati kita hidup, kita kena tinggalkan dosa. Tapi kita semua maklum sebenarnya kita sebut di awal tadi bahawa nak meninggalkan dosa secara total memang tak mampu lah kitanya. Tetapi kita ada tips dia, iaitu istighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Kemudian kita ada sayyidul istighfar, penghulu bagi istighfar yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru adh-dhunuba illa anta. Ini sayyidul istighfar, penghulu bagi istighfar. Baik. Meninggalkan dosa berarti menghidupkan hati pelakunya. Maka yang terbaik adalah meninggalkan segala bentuk dosa. Tinggalkan segala bentuk dosa. Sebab tu kita berdoa kepada Allah Ta'ala supaya Allah jadikan kita ni benci kepada dosa. Ya. Jadi doa dia di antara dia, Allahumma cara ya Allah karrih ilaina al-kufra, Allahumma karrih ilaina al-kufra wal-fusuqa wal-'isyan. Ya Allah, jadikanlah kami benci kepada kekufuran dan kefasikan dan kemaksiatan. Doa waj'alna minar rasyidin. Jadikanlah kami di antara di kalangan orang-orang yang mendapat petunjuk, kan? Ataupun hidayah daripada Allah. Baik. Pada dasarnya hawa nafsu adalah penyakit hati yang paling parah. Hawa nafsu adalah penyakit hati yang paling parah. Melawan hawa nafsu adalah ubatnya yang paling manjur, paling berkesan. Lawan dia, itulah dia ubat paling berkesan. Lawan hawa nafsu, keinginan dan kehendak nafsu diri yang meronta-ronta untuk melakukan dosa. Kerana pada dasarnya jiwa manusia itu diciptakan dalam keadaan jahil dan suka berbuat zalim. Dengan kejahilannya itu, zalim itu dosa lah. Jiwa manusia menganggap bahawa kesembuhan bisa dicapai, yakni boleh dicapai dengan memperturutkan hawa nafsu. Jiwa manusia ni, nafsu, diri manusia ni dia ingat kata ikut hawa nafsu ni kita akan rasa puas, tega, kita rasa lega, kan? Bila kita ikut hawa nafsu. Padahal justru itu adalah penyebab kerosakan dan kebinasaan jiwa. Padahal hawa nafsu itu akan merosakkan diri kita, merosakkan jiwa kita, merosakkan kehidupan kita. Ya? Dengan kezalimannya, jiwa tidak bisa menerima nasihat seorang doktor lagi. Orang yang macam ni kan, dia takkan terima lah nasihat macam mana pun. Dia hati dia tertutup nak terima nasihat. Tak apalah, biarlah, ikut aku lah, ikut suka aku lah. Kubur masing-masing, kan? Jawapan dia kubur masing-masing. Bahkan ia menjadikan penyakit seperti ubat yang akhirnya dengan sengaja dikonsumsinya. Maksudnya dimakannya. Dia jadikan penyakit itu sebagai ubat. Padahal hakikatnya penyakit itu akan membinasakan.
bukan akan mengislahkan, bukan akan menyembuhkan, tapi akan menghancurkan. Lalu menjadikan ubat seperti penyakit. Tapi hakikatnya dia jadikan ubat seperti penyakit. Baca Quran, istighfar, kan? Buat kebaikan. Dia ingat itu adalah satu penyakit yang menghalang diri dia daripada berseronok, sehingga justru dijauhi. Dia menjauhi lah majlis ilmu, dia tak mau dengar, kan? Quran tak nak dibaca, tak nak difahami, tak nak dihayati, gitu. Dan berbagai kebaikan tak dilakukan. Baik, dengan memilih penyakit dan menjauhi ubat, muncullah berbagai macam penyakit dan wabak yang membuat pusing kalangan medis, bahkan nyaris tidak bisa disembuhkan. Sampai cari ubat ni payah nak cari ubat, tak boleh langsung sembuh, kan? Contohnya dia kata ubat darah tinggi, kan? Dia kata, makcik, doktor kata kena makan ubat darah tinggi ni sampai makcik mati. Makcik kena makan ubat kecil manis ni sampai makcik mati, kan? Macam tu. Dia satu penyakit yang tak boleh disembuhkan, tapi hakikatnya boleh sembuh, insya-Allah, kan? Gitu. Kita tak tahulah kenapa dia orang itu tak boleh sembuh. InsyaAllah bila dia jaga pemakanan dia, cara kehidupan dia, insyaAllah, kan, kehidupan dia, kesihatan tu akan datang. Gitu. Baik. Yang lebih parah lagi, kejadian itu dijadikan alasan untuk mengambing hitamkan takdir. Mana jadikan alasan untuk menyalahkan takdir. Maksudnya ini semua takdir. Pasal macam ni takdir, pasal buat macam ni takdir. Semua nak salahkan takdir. Menganggap suci diri sendiri dan secara tidak langsung mengecam kondisi sendiri. Kan? Maknanya dia ingat diri dia tu yang betul, tak salah. Salahnya takdir. Bahkan kecaman itu semakin menjadi-jadi, sehingga secara terus terang lisannya mengecam Allah Subhanahu wa ta'ala. Dia kata, Allah yang buat aku macam ni, apa jadi gerak aku macam ni? Disalahkan Allah Subhanahu wa ta'ala. Na'udzubillah min dzalik. Kemudian kata Ibnu Qayyim lagi rahimahullahu ta'ala, kalau seorang pasien, seorang pesakit, kan, sudah mencapai kondisi demikian, bila dah jadi macam tu pesakit ini, dialah yang mengharapkan kesembuhannya, kecuali bila dia mendapatkan rahmat daripada Rabb-Nya yang memberikan kepadanya kehidupan baru. Kan? Kita tunggulah rahmat kurniaan daripada Allah Ta'ala. Kita bagi nasihat macam-macam nasihat, saya terimalah, tunggulah je rahmat Tuhan kat atas dia. Moga Allah bagi hidayah kat dia, untuk diberikan kepadanya kehidupan yang baru, tinggalkan kehidupan yang rosak itu. Menganugerahkan kepadanya metod penyembuhan yang baik. Tunggulah, dan Allah Ta'ala hantarkan ubat yang baik untuk dia. Oleh sebab itu, hadis Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma dalam doa menghadapi musibah mengandungi nilai tauhid uluhiyah, dan rububiyah. Tauhid pengesaan, tauhid uluhiyah, tauhid al-ibadah. Maksudnya ditujukan segala ibadat itu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan tauhid at-talab, tauhid mana menuntut kepada Allah Ta'ala sahaja segala kebaikan, tidak kepada selainnya. Dan rububiyah, tauhid al-ilm, mengetahui bahawa Allah Ta'ala yang menciptakan, yang menghidupkan, yang mematikan, yang membinasakan, yang mengembalikan. Tauhid rububiyah, tauhid al-ilm wal ma'rifah, serta penyebutan sifat Allah sebagai yang maha agung. Sifat Allah Ta'ala yang maha agung dan maha lembut, kan? Latif, azim, latif. Kedua sifat itu memang saling melengkapi, kerana kekuasaan Allah yang maha sempurna. Jadi
kesempurnaan kekuasaan Allah Ta'ala itu tidak terbatas, ya? Tidak terbatas. Tidak ada yang dapat mengatasinya, menandinginya, menyayanginya. Tak ada. Sifat yang tidak terbatas, maha kesempurnaan Allah Ta'ala tadi. Kerana rahmat Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kasih sayangnya, limpahan kasih sayangnya kepada hamba, ihsan Allah Ta'ala kepada hamba. Allah berbuat ihsan kepada siapa saja daripada kalangan hamba-hambanya, ya? Dia tak kedekut, dia bagi pada semua, yang kafir ke, beriman ke, apa semua dia bagi dalam kehidupan ni. Dan pengampunan Allah Ta'ala yang maha luas kepada orang yang tidak menyekutukannya. Juga penyebutan sifat rububiyah Allah terhadap alam semesta yang berwujud makro ataupun mikro, kecil besar mana pun kan, termasuk aras yang menjadi atap seluruh makhluk. Makhluk Allah Ta'ala yang paling besar adalah aras, ya. Itu dia. Sifat rububiyah yang sempurna mengandung konsekuensi mentauhidkan Allah, bahawa tidak ada yang berhak diibadahi, dicintai, ditakuti, diharapkan kepadanya, diagung-agungkan dan ditaati kecuali Allah Ta'ala sahaja. Keagungan Allah yang bersifat mutlak mengharuskan ditetapkannya segala sifat kesempurnaan bagi Allah, serta menolak segala bentuk kekurangan dan penyerupaan Allah dengan makhluknya. Itu semua ditolak. Laisa kamitslihi syai'un wa huwas sami'ul basir. Allah tidak menyerupai segala sesuatu daripada makhluknya. Dia maha mendengar lagi maha melihat. Jalla wa'ala. Kemahalembutan Allah, mana Allah ni maha lemah lembut sungguh. Makhluk ni buat jahat macam-macam. Bahkan ada di antara makhluk yang mereka memfitnah Allah Ta'ala. Macam mana mereka fitnah Allah? Mereka mengatakan Allah Ta'ala itu ada anak. Ta'ala Allahu amma yaquluna 'uluwan kabira. Maha tinggi Allah Ta'ala daripada apa yang mereka fitnahkan itu. Tengok, ya? Yahudi kata Uzair anak Allah, Nasrani kata Isa anak Allah. Maha tinggi Allah daripada segala tuduhan dan fitnah yang mereka lakukan. Tetapi Allah Subhanahu Wa Ta'ala tetap dengan sifat yang maha lemah lembutnya, kan? Tidak menyegerakan siksaan terhadap mereka. Allah Subhanahu Wa Ta'ala memberi peluang demi peluang kepada mereka untuk bertaubat dan kembali kepada Allah. Tetapi kebanyakan mereka tegar dan sombong di atas dosa dan kesalahan mereka, sehingga nanti Allah kekalkan mereka di dalam neraka dengan sebab kesalahan yang mereka pilih sendiri. Jadi kemahalembutan Allah Ta'ala mengharuskan adanya kesempurnaan rahmat kasih sayang Allah, kebaikan dan ihsan, yakni berbuat baik Allah Ta'ala terhadap makhluknya. Jahat macam mana makhluk tu, Allah Ta'ala masih bagi peluang kepadanya untuk untuk hidup dan meneruskan kehidupan ini. Ilmu hati, kata Ibn Qayyim lagi rahimahullah, adalah bila hati mengenal semua itu. Ini ilmu hati. Bila hati kenal segala sifat kesempurnaan Allah Ta'ala, uluhiyah Allah, rububiyah Allah, maha lemah lembut Allah Ta'ala, rahmat Allah Ta'ala, kelebihan kurniaan Allah Ta'ala kepada hamba-hambanya, kan? Ini ilmu hati. Bila dikenal semua itu sehingga menimbulkan cinta kasih, ya. Jadi sebab tu Allah Ta'ala kata, qul in kuntum tuhibbunallaha
fattabi'uni yuhibbukumullah. Katakanlah, jika semua kamu mencintai Allah. Jadi macam mana boleh ada rasa cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala sehingga para sahabat radhiyallahu anhum melakukan pengorbanan yang besar? Kan? Di antara pengorbanan besar mereka dalam mempertahankan agama mereka ialah berhijrah daripada Mekah ke Al-Madinah Al-Munawwarah. Kan? Dia meninggalkan kampung halaman, rumah tangga mereka, harta benda mereka, akan ditinggalkan begitu sahaja, yang akhirnya akan dikumpulkan oleh orang-orang Quraisy, lalu diperjualkan segala harta benda milik orang Islam yang ditinggalkan. Kenapa mereka sanggup tinggal begitu sampai macam itu sekali? Kerana cinta kasih mereka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kan? Saja. Pengagungan dan tauhid kepada Allah. Jadi hati. Daripada mana datang pengagungan terhadap Allah? Daripada mana datang tauhid kepada Allah Subhanahu Wa Taala? Adalah daripada hati. Kepercayaan yang jitu. Kan? Maksudnya keyakinan yang kuat. Maka dia akan dizahirkan melalui anggota badan. Akhirnya ia bisa mendapatkan kebahagiaan. Jadi nak kebahagiaan bermula daripada sinilah. Kan? Bukan kita ni bahagia dengan kekayaan yang kita miliki. Bukan kita bahagia dengan family kita yang ramai. Bukan kita bahagia dengan pangkat yang kita sandang. Tidak. Kan? Bukan dengan semua ini kita akan mendapat kebahagiaan. Walaupun mereka menganggap itu satu kebahagiaan, tetapi tidak bahagia, bahkan itu musibah dan bencana. Contohnya, perbuatan merebut pangkat dan jawatan. Untuk jadi wakil rakyat ke apa ke sebagainya. Itu sebenarnya bukan jalan kebahagiaan. Itu jalan kesengsaraan jiwa. Dan jalan ke arah seolah-olah ke arah membebankan jiwa kita dan hati kita. Kan? Sehingga Nabi SAW beritahu dalam hadisnya, orang yang minta jawatan, pangkat ni, Allah tak tolong dia. Allah tak akan hantar malaikat untuk bantu meringankan urusan dia. Dia jadi bertambah serabut, dia bertambah susah, bertambah pening kepala. Ada pun orang yang dia tak diminta tapi datang jawatan kepada dia dan dia terima dengan penuh amanah dan tanggungjawab, Allah akan hantar malaikat untuk membantu dia menguruskan tugas dan pekerjaan dia tadi. Ini mukjizat Nabi SAW sebagai yang menjelaskan kepada kita apakah yang baik dan apakah yang buruk untuk kita. Jadi akhirnya ia bisa mendapatkan kebahagiaan. Sebab tu kata Imam Ibn Taymiyah rahimahullahu ta'ala, guru Ibn Qayyim, dia kata, ma yaf'alu bi a'da'i, apakah mereka yang memusuhiku boleh berbuat kepadaku? Apa yang mereka boleh buat padaku? Walaupun mereka penjarakan anggota tubuh badanku, secara fizikal aku dipenjarakan, difitnah oleh mereka dan aku dipenjarakan bertahun-tahun dalam penjara, ya? Ma yaf'alu bi a'da'i, apa mereka boleh buat padaku? Ana jannati fi sadri, aku, syurga aku dalam hatiku, syurga aku dalam dada aku. Kebahagiaan, kelapangan, kelazatan, kenikmatan, keseronokan di sini. Ana jannati fi sadri, aku syurgaku dalam dadaku, dalam hatiku. Ya. In qutiltu, sekiranya aku dibunuh, fa ana syahidun, aku mati syahid. Kisah, ada aku kisah macam itulah kan.
Macam dia pernah sebut sekarang lah, ada aku kisah. Kalau aku dibunuh, aku mati syahid. Kalau aku dibuang negeri, aku makan angin. Siyahah, maksudnya melancong. Kan? Ke tempat yang tak pernah dia pergi. Dibuang daerah, dia melancong tempat yang tak pernah dia pergi. Okay? Kalau aku di penjara, aku beruzlah. Kan? Aku berkhulwah, menyendiri dalam beribadah kepada Tuhanku. Kan? Jadi apa kau boleh buat? Bunuh pun dia tak nak dia mati syahid. Diusir pun dia berjalan makan angin. Di penjara pun dia beruzlah dan beribadah. Kan? Fokus kepada ibadah. Dengan beribadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini kelazatan dan kegembiraan ni. Ni di hati. Begitu. Semua itu dapat menolak rasa sakit. Kan? Akibat musibah, kesedihan dan kemurungan. Inilah ni. Kan? Jadi bila hati sihat, penyakit-penyakit kemurungan, kesedihan, apa semua tadi dia akan dapat ditolak dengan mudah. Pergilah kamu, pergilah kamu, pergilah kamu. Kan? Ditolak dengan mudah. Kita bisa saksikan orang sakit, kata Ibnu Qayyim lagi rahimahullah, yang bila mendapatkan hal-hal yang menggembirakan, menyenangkan dan menguatkan jiwanya, ternyata tubuhnya menjadi kuat dan menolak penyakit fizik. Ini kita lihat realiti kan. Contohnya kita ni lah, kalau kita sakit kan, masa sakit rumah, tiba-tiba ada kawan baik kita yang tak lama kita tak berhubung dengan dia. Dia telefon, dia nak datang tengok kita, nak ziarah kita. Kita rasa seronok. Jadi seolah-olah separuh daripada sakit kita tu dah hilang, tinggal separuh lagi kan. Contohnya kita rasa sihat, rasa kuat. Gitu. Ini kita lihatlah realiti kan. Maka kesembuhan penyakit hati itu sendiri tentunya lebih memungkinkan lagi. Kalau penyakit fizik pun boleh jadi sihat macam tu dengan sebab kegembiraan tadi, sebab sesuatu yang menggembirakan, maka penyakit hati lagi lah boleh. Gitu kata dia. Kalau kita memperbandingkan antara sempitnya musibah dan luasnya segala gambaran di atas, kita bandingkan. Kita bandingkan antara sempitnya musibah dan luasnya segala gambaran di atas yang terkandung dalam inti doa menahan musibah. Kan? Pasti kita akan mendapatkan persesuaian dalam upaya melapangkan musibah tersebut serta mengeluarkan hati menuju suasana lapang, ceria dan berbahagia. Semua hal tersebut tersebut akan dapat diyakini oleh orang yang hatinya tersinari cahaya iman, cahaya ilmu dan keimanan. Jiwanya sudah betul-betul mengenal hakikat. Inilah kan, bila orang tu dah kenal hakikat keimanan kepada Allah Ta'ala, maka dia jadi maknanya dalam keadaan hidup dia bahagia, tentera, damai. Jiwa dia tadi kan. Walaupun dia tengok fizikal dia, luaran dia tidak macam tidak, seolah-olah bukan orang yang hidup bahagia kan. Miskin kan, kais pagi, kais petang, nak makan kan. Kalau tak kais, tak nak makan. Rupanya gitu. Baik, selain itu doa. Wahai yang maha hidup, dengan rahmatmu aku memohon keselamatan. Misalnya doa dalam bahasa Arab, Ya Hayyu, Ya Qayyum. Allahumma Ya Hayyu, Ya Allah, wahai Tuhan yang maha hidup, sentiasa hidup. Wal awwalu wal akhiru, dia yang pertama dan dia yang terakhir. Tidak ada sesuatu yang mendahuluinya. Ya. Tidak ada sesuatu yang selepasnya. Yang maha hidup. Itulah hidup Allah Ta'ala tak sama dengan hidup hamba dia.
Dia panggil apa? Al-asma' al-mushtarak. Al-asma' al-mushtarakah, nama-nama yang digunakan sama. Maksudnya nama-nama yang digunakan sama apa dia? Sifat yang digunakan sama, iaitu sifat hidup. Makhluk bersifat dengan sifat hidup, Allah bersifat dengan sifat hidup. Akan tetapi laisatil haqiqatu kal haqiqati. Bukanlah hakikat hidup Allah Ta'ala itu sama dengan hakikat hidup makhluk dia. Tak sama. Ya kan? Jadi begitulah segala sifat-sifat Allah Ta'ala yang lain. Ya kan? Sifat apa, zatiyah ke, sifat fi'liyah ke, ya kan? Tak sama. Begitu. Ya Allah, wahai Tuhan yang maha hidup, Ya Hayyu, ya, birahmatika, dengan rahmatmu aku memohon dengan keselamatan. Birahmatika astaghithu, ya. Ya Hayyu Ya Qayyum birahmatika astaghithu. Ini dia. Tuhan yang maha hidup lagi maha menguruskan, maka dengan rahmatmu aku mohon pertolongan, keselamatan. Inilah dia. Baik. Tanpa memiliki, ternyata doa ni ternyata memiliki pengaruh juga untuk menyembuhkan penyakit secara ajaib sekali. Maknanya kita menghayati doa tadi lah, dari sudut makna dia, ya kan, kefahaman dia. Maksudnya kita faham makna dan kita faham maksud dia tadi secara detail. Yang maha hidup tadi kan, macam mana hidup Allah Ta'ala tadi, ya kan? Yang mana dengan kehidupan Allah Ta'ala tadi, dia memberi rahmat, dia memberi nikmat, dia memberi kurniaan kepada seluruh makhluk dia, ya kan? Yang baik ataupun yang tak baik, apa semua tadi kan, dia bagi. Dia merahmati mereka dengan rahmatnya, kan, di dunia ini. Begitu betapa luas rahmat Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi bila kita faham tu, kita menghayati doa ini, dalam keadaan kita kesempitan, dalam keadaan kita keperluan yang teramat, maka kita berdoa, Allahumma ya Hayyu Ya Qayyum. Kita menyeru sesuatu yang maha hidup, iaitu Allah yang maha hidup, yang sedang mengawasi kita, yang sedang melihat kepada kita, yang mengetahui segala perbuatan kita, zahir dan batin kita. Tidak ada sesuatu pun yang tersembunyi daripada pengetahuan Allah, penglihatan Allah, ya? Dia maha hidup tadi. Bukan takat hidup itu saja, tapi hidup dengan penuh agar rahmat, kelembutan, keperkasaan, kekuatan, keagungan, kebesaran Allah. Ya Hayyu Ya Qayyum. Kita berdoa dengan hati yang mengenal Allah Ta'ala, hati yang mengharapkan kepada Allah Ta'ala. Hanya kepada Dia kita tujukan segala harapan kita. Hati yang penuh dengan permintaan kepada Allah, hati yang penuh kecintaan kepada Allah, hati yang penuh rasa takut kepada Allah, hati yang penuh rasa khusyuk dalam doa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab tu ternyata, ia kata Ibn Qayyim rahimahullah, ternyata memiliki pengaruh juga untuk menyembuhkan penyakit secara ajaib sekali. Allahu Akbar. Kerana sifat hidup Allah Ta'ala mengandung gambaran daripada seluruh sifat-sifat kesempurnaan yang mesti dimiliki oleh yang hidup.
Kan? Allah yang maha hidup, dia memiliki segala kekuasaan, kan? Keagungan, kebesaran, kelembutan. Inilah dia. Ya? Oleh sebab itu, asma Allah yang terbesar, yang bila digunakan saat berdoa akan memudahkan doa itu terkabul. Allahumma ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith aslih li sya'ni kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata 'ain. Dan bila digunakan saat memohon menyebabkan permohonan itu juga mudah terpenuhi. Apa dia? Adalah Al-Hayyu Al-Qayyum, yang maha hidup lagi maha menguruskan. Hidup yang sempurna tentu saja menjadi lawan dari sakit dan wabak. Hidup yang sempurna dia akan jadi lawan bagi sakit dan wabak. Gitu. Oleh sebab itu, kerana kehidupan para ahli syurga memang sempurna, maka mereka tidak mengalami rasa sedih. Tak ada sedih, tak ada duka cita, tak ada kemurungan, dan kesusahan hati tak ada. Yang ada ya happy. Salam. Hanya itu yang ada. Bahkan juga tidak menderita suatu penyakit apapun. Kita ni sebagai manusia, kan, kadang-kadang kita ada penyakit ni, orang ni dia sakit tu, orang ni sakit ni. Kita sama penyakit kita, kan. Tak kisahlah sakit banyak kan, sakit sikit kan, sakit ringan kan, sakit berat ke, gitu. Hidup yang kurang sempurna akan membahayakan aktivitas juga dan menyebabkan kemampuan untuk terjaga menjadi berkurang. Yalah, kalau tak sempurna hidup tadi. Sementara kesempurnaan seseorang untuk tetap terjaga juga menunjukkan kesempurnaan hidupnya. Gitu. Yang hidup secara sempurna dan absolut tentunya tidak akan kehilangan sifat kesempurnaan lain sama sekali. Inilah dia sifat ahli syurga yang penuh dengan kesempurnaan. Yang selalu terjaga berarti tidak akan kesulitan melakukan segala perbuatan yang mungkin. Mengambil wasilah atau perantaraan dari sifat Allah Al-Hayyu dan Al-Qayyum tentunya berpengaruh melenyapkan sesuatu yang bertentangan dengan kehidupan serta membahayakan aktivitas. Jadi maknanya dia salah berdoa dengan doa ni. Allahumma ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith aslih li sya'ni kullahu wa la takilni ila nafsi tarfata 'ain. Kasus yang hampir sama, jadi kes lah yang hampir sama, iaitu ketika Nabi SAW bertawassul kepada Rabbnya dengan sifat rububiyahnya kepada Jibril, Mikail dan Israfil agar memberikan kepada beliau hidayah dalam perkara yang diperselisihkan umat dengan izinnya. Itu. Baik. Ini doa yang dibacakan oleh Nabi SAW ketika solat malam, doa istiftah. Ketika seorang sahabat yang bernama Abu Salamah bin Abdul Rahman, dia bertanya kepada Aisyah radhiyallahu anha, kan? Dia kata, bi ay syai'in kana Nabiullah sallallahu alaihi wasallam yaftatihu salatahu idza qama min al-lail. Jadi Abu Salamah bin Abdul Rahman tanya Aisyah ummul mukminin radhiyallahu anha, dia tanya, Nabi SAW macam mana Nabi mulakan
solat malamnya apa yang Nabi baca? Apa yang Nabi baca? Qalat Aisyah radhiyallahu anha menjawab, kana idza qama min al-lail, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam bila Nabi bangun pada waktu malam untuk solat malam, ya, iftataha salatahu, Nabi mulakan solatnya dengan doa ni, doa istiftah ni kan, Allahumma rabba Jibrail, Allahumma rabba Jibrail wa Mikail wa Israfil, fatiris sama fatiras samawati wal arda, alimal ghaibi wasyahadata, anta tahkumu baina ibadika fima kanu fihi yakhtalifun, ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haqqi biiznika, innaka tahdi ila siratin, innaka tahdi man tasha'u ila siratin mustaqim. Ini doa. Ya? Wahai Tuhan, kepada Jibrail tu Jabrail. Ya, Jabrail, Mikail ini bukan perkataan bahasa Arab, ini perkataan ajam, bukan perkataan bahasa Arab. Kan? Kata sebagai ulama, il kat belakang tu maknanya Allah. Il, kan? Maknanya Allah. Jadi Jabra, Mika, Israf itu maknanya hamba Allah. Kan? Tuhan kepada hamba Allah. Jibrail yang diutuskan untuk menghidupkan hati yang mati dengan wahyu. Diutuskan untuk menghidupkan hati yang mati. Mikail diutuskan untuk menghidupkan bumi yang gersang, yang mati. Israfil diutuskan untuk menghidupkan manusia yang mati kepada kehidupan. Semuanya adalah diutuskan untuk kehidupan. Sama ada untuk kehidupan hati, kehidupan bumi dan kehidupan manusia yang telah mati untuk dihidupkan semula. Ini doa, kan? Jadi maknanya Nabi berdoa, hai Tuhan, Rabba Jibril, ya Allah, Tuhan kepada Jibril, Tuhan kepada Mikail, Tuhan kepada Israfil, pencipta segala langit dan bumi, Maha mengetahui segala yang gaib dan yang nampak, kan? Engkau menghukum di antara hamba-hambamu, kan? Pada apa yang mereka perselisihkan, berilah petunjuk kepada aku pada apa yang diperselisihkan daripada kebenaran dengan izin engkau, kan? Semuanya engkau memberi petunjuk pada siapa yang engkau kehendaki kepada siratul mustaqim, kepada jalan yang lurus. Ada doa yang besar ni. Doa yang merangkumi bagi makna yang amat besar, yang dihajati oleh semua makhluk tadi yang mukallaf. Ya, sebab apa? Sebab semua kita berhajat kepada hidayah daripada Allah Ta'ala. Tanpa hidayah Allah Ta'ala, siapalah kita? Kan? Apa manfaatnya kita berada di atas muka bumi ini? Atau manfaatnya kita berada di alam ini? Kan? Kalau kita tidak dapat hidayah daripada Allah Ta'ala. Jadi hidayah Allah Ta'ala ini sangat besar dan sangat agung. Ya? Gitu. Jadi kata Ibn Qayyim di sini rahimahullah Ta'ala, kes yang sama, hampir sama, iaitu ketika Nabi SAW bertawasul kepada Rabbnya dengan sifat rububiyahnya, sifat penguasaannya, penciptaannya, pentadbirannya, pengurusannya terhadap Jibril, Mikail, Israfil, agar memberikan kepada beliau hidayah dalam perkara yang diperselisihkan umat manusia dengan izinnya. Ini diucapkan oleh Nabi SAW di waktu itu. Kita di waktu ini kita terlebih berhajat kepada doa ini, kerana kita hidup di zaman manusia yang penuh dengan kecelaruan, perselisihan, perdebatan, percanggahan pendapat. Jadi kita nak ikut yang mana satu ni? A ke B, C ke D? Ikut yang mana ni? Maka di sinilah pentingnya doa ini, supaya kita selalu ulang-ulangkan dia. Kita baca, tak ingat hafal, baca dulu. Allahumma rabba Jibrail wa Mikail wa Israfil. Ya. Jadi maknanya berdoa kepada Allah Fatiras samawati wal ardi alimul ghaibi wa syahadati. Ya. Ihdini lima ikhtalafa fihi min al-haq. Ya. Begitu. Baik. Allah menugaskan ketiga malaikat tersebut mengurus kehidupan. Kan? Jibril diberikan tugas untuk menyampaikan wahyu yang merupakan kehidupan bagi hati. Mikail diberi tugas oleh Allah untuk mengurus hujan
yang menjadi kehidupan. Yang kehidupan manusia dan haiwan serta tumbuh-tumbuhan. Sementara Israfil diberi tugas untuk meniup sangkakala yang menjadi sebab hidupnya seluruh makhluk dan kembalinya segala ruh ke dalam jasadnya. Bertawasul kepada Allah dengan sifat rububiyahnya terhadap 3 malaikat yang diberi tugas mengurus kehidupan itu tentunya berpengaruh mewujudkan apa yang dimohon oleh seseorang. Inilah dia. Lagi kata Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, sasaran pembahasan di sini adalah bahawa asma Allah, nama Allah Al-Hayyu Al-Qayyum, yang maha hidup, yang maha menguruskan, memiliki pengaruh secara khusus dalam pengabulan doa seseorang serta pencegahan terhadap berbagai bencana. Macam doa ni. Macam doa ni. Penting ni. Dalam As-Sunan, As-Sunan maksudnya dalam kitab-kitab hadis lah. Dalam kitab hadis dan Sahih Abi Hatim diriwayatkan secara marfu', maksudnya hadis diangkat sampai kepada Nabi SAW. Asma Allah yang paling agung ada pada 2 ayat berikut. Mana dia? A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa ilahukum ilahun wahid. La ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Dan ilah kamu adalah ilah yang Maha Esa. Tidak ada ilah melainkan Dia yang Maha Pemurah lagi Maha Penyayang, Ar-Rahman Ar-Rahim. Dan juga pada awal surah Ali Imran, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Alif Lam Mim. Allah, tidak ada ilah yang berhak disembah melainkan Dia yang hidup kekal lagi terus menerus mengurus makhluknya. Dia Al-Hayyu Al-Qayyum. At-Tirmizi berkata hadis ini sahih. Dalam As-Sunan, dalam kitab As-Sunan ni jamak kepada sunnah lah. Jamak kepada sunnah ini dalam kitab hadis. Dan Sahih Ibn Hibban juga diriwayatkan hadis Anas radhiyallahu anhu. Anna rajulan da'a, bahawa seorang laki-laki telah berdoa. Faqala, lalu dia berkata, Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamda. Ya Allah, sesungguhnya aku memohon kepadamu bahawa sesungguhnya bagi engkau segala pujian. La ilaha illa antal mannan. Tiada Tuhan yang layak, tiada ilah yang layak diibadahi dengan sebenarnya kecuali engkau. Engkaulah Al-Mannan, yang maha pengurnia, yang maha pemberi. Badi'us samawati wal ard, yang mencipta, yang mengindahkan ciptaan segala langit dan bumi, mengelokkan ciptaan langit dan bumi. Ya dzal jalali wal ikram, yang mempunyai keagungan lagi kemuliaan. Ya Hayyu Ya Qayyum, wahai yang maha hidup lagi maha menguruskan. Bila ada orang baca doa ni, maka Nabi SAW berkata, apa Nabi kata? Faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam, maka Nabi SAW pun bersabda, laqad da'allaha bismihil a'zam, sesungguhnya dia telah menyeru Allah Ta'ala dengan nama Allah Ta'ala yang teragung. Alladhi idza du'iya bihi ajab, yang mana dengan apabila dia berdoa meminta dengan menggunakan nama tersebut, pasti Allah Ta'ala akan menyahut panggilan dan seruannya. Wa idza su'ila bihi u'tiya, apabila diminta
kepada Allah Ta'ala dengan menggunakan nama tersebut, maka pastilah Allah akan memberikannya. Oleh sebab itu apabila Nabi SAW bersungguh-sungguh dalam berdoa, beliau mengucapkan, wahai Al-Hayyu Al-Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum. Itulah dia maknanya apa yang kita dapat baca pada malam ini pada kitab terjemahan. Jadi bila saya baca daripada kitab terjemahan ni, maknanya kita dapat baca banyak sikit lah, berbanding dengan kalau saya baca yang kitab asal dia, kemudian saya terjemah, baca terjemah macam maknanya dia ambil separuh je lah, kita boleh baca separuh. Jadi pendekatan hari ni insyaAllah kita boleh baca banyaklah, 5 muka surat lebih kurang kan? Jadi insyaAllah kita sambung lagi lah pada masa yang akan datang, biiznillah ta'ala wa taufiqihi, dengan izin daripada Allah Ta'ala dan taufiknya. Ila liqa'i al-muqbil insyaAllah ta'ala. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.